An auxiliary policeman is believed to be the mastermind of a kidnapping ring who grabbed a transport company manager last year. The 42-year-old man has 20 years' experience as an auxiliary policeman and even spent 6 years on duty for a ministry in Putrajaya. He was among 29 people arrested in January for the kidnap. Di mana dalam kejadian ini, seorang lelaki India berumur 35 tahun yang bekerja sebagai pengurus syarikat pengangkutan telah diculik oleh sekumpulan lelaki India menggunakan sebuah kereta Myvi. Okey, ketika kejadian, mangsa dalam perjalanan pulang ke rumahnya di Bandar Baru Sungai Buloh setelah selesai bekerja. So, dia telah demand sebanyak RM500,000 daripada keluarga dan pada 3/1 tahun 2018, tahun ini, mangsa telah pun dibebaskan, dibemban setelah wang tebusan dibayar. Okey, hasil daripada itu, pihak polis Selangor telah melaksanakan beberapa tangkapan daripada hasil usaha isikan maklumat kita dan pada 3/1, tiga orang lelaki India telah ditangkap jam 3 pagi dan merampas sebuah kenderaan Proton Wajah. Police later launched operations in Selangor, Perak, Negeri Sembilan and Kuala Lumpur for a month and arrested another 24 men and 5 women aged between 20 to 60. Police also recovered over 120,000 ringgit cash and froze 2 bank accounts containing 14,000 ringgit under the Anti-Money Laundering Act. A fake revolver, a pistol and 490 bullets were also seized. 11 of the suspects will be charged at the Shah Alam Court on Friday.